Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam berita Dunia RTM. Montenegro mengesahkan kes pertama COVID-19. Perdana Menterinya Dusko Markovic berkata kes melibatkan dua wanita yang pernah berkunjung ke Amerika Syarikat dan Sepanyol. Kedua-duanya telah diuji positif. Mereka dirawat di Wadhas, pusat klinikal dan dilaporkan stabil. Thailand masih terbuka untuk dikunjungi pelancong asing. Bagaimanapun, pelawat dari China, Hong Kong, Macau, Korea Selatan, Iran dan Itali dikenakan syarat tertentu. Ini dinyatakan Perdana Menteri Thailand Prayut Chan-o-cha. Menurut beliau, warga asing yang tiba dari 6 negara berkenaan perlu mempunyai sijil kesihatan yang dikeluarkan tidak lebih dari 3 hari sebelum menaiki pesawat serta insurans kesihatan. Mereka juga perlu memuat turun aplikasi telefon bimbit yang dibangunkan kerajaan Thailand bagi membolehkan pergerakan dan tahap kesihatan mereka dipantau sepanjang berada di negara itu. Syarat tersebut mungkin juga dikenakan terhadap pelawat dari negara lain yang turut dilanda wabak COVID-19. Pentagon akan membekalkan 5 juta penutup hidung dan mulut serta 2,000 mesin bantuan pernafasan kepada pihak berkuasa kesihatan persekutuan. Ia bagi membantu menangani penularan COVID-19. Setiausaha Pertahanan Amerika Syarikat Mark Esper berkata, mesin bantuan pernafasan khas itu memerlukan pengendalinya menjalani latihan. Ini memandangkan ia direka untuk kegunaan tentera dan berbeza daripada mesin yang digunakan oleh orang awam. Sebagai tambahan, 14 makmal tentera juga bersedia untuk menjalankan ujian pengesanan COVID-19 terhadap orang awam. Manakala dua aset tentera laut iaitu kapal hospital USNS Mercy di San Diego, California dan USNS Comfort di Norfolk, Virginia telah diarahkan bersedia menerima pesakit. Ini pula inisiatif Itali dalam merawat virus maut itu. Agensi Farmasi Itali AIFA akan mula menguji tocilizumab, iaitu ubat yang digunakan untuk merawat penyakit rheumatoid arthritis atau radang sendi. Ia bagi melihat sama ada rawatan itu berkesan dalam menyembuhkan individu yang dijangkiti COVID-19. Ketua Pengarah AIFA, Nicola Magrini berkata, ujian akan dijalankan pada Khamis minggu depan terhadap 3 daripada 30 pesakit. China akan melakukan yang terbaik dalam menawarkan sokongan serta bantuan kepada Sepanyol dalam memerangi wabak COVID-19. Perkara itu dinyatakan Presidennya Xi Jinping dalam perbualan telefon dengan Perdana Menteri Sepanyol Pedro Sanchez. Menurut Jinping, menerusi kerja keras di seluruh negara, langkah-langkah pencegahan dan kawalan yang dilaksanakan berjaya mencapai keputusan positif sekaligus membantu China keluar dari tahap yang paling sukar. Memandangkan wabak itu telah menular ke banyak negara, China bersedia menjalankan kerjasama di peringkat antarabangsa serta memberi bantuan dalam kapasiti yang termampu. Sementara itu, para pemimpin Eropah bersetuju dengan cadangan Suruhanjaya Eropah agar menyekat semua perjalanan tidak penting ke blok itu, Norway, Switzerland, Iceland dan Britain untuk tempoh sekurang-kurangnya 30 hari. Chancellor Jerman Angela Merkel berkata larangan itu akan dikuatkuasakan serta-merta. Negara-negara Eropah turut bersetuju mengenai keperluan untuk memastikan perjalanan merentas sempadan diteruskan bagi penumpang. Turut dipersetujui langkah menyelaraskan penghantaran pulang warga Kesatuan Eropah yang terkandas di luar blok berkenaan. Keseluruhannya 198,241 kes COVID-19 direkodkan di seluruh dunia dengan 7,965 kematian, 82,624 kes berjaya pulih. Di China, sejumlah 80,881 kes dilaporkan dengan jumlah kematian 3,226. Di Itali, seramai 345 orang meninggal dunia dalam tempoh 24 jam lepas menjadikan keseluruhan 2,503. Jumlah kes yang disahkan positif juga melonjak kepada 31,506 selepas 3,526 kes baru dilaporkan. Iran pula melaporkan 135 kematian baru menjadikan keseluruhan 988. Manakala kes kumulatif meningkat kepada 16,169 selepas 1,178 lagi kes disahkan positif.
Akhir sekali, tenis kejohanan Wimbledon akan diteruskan seperti yang dirancang pada tahun ini. Penganjur berharap ia dapat diteruskan sekiranya jangkitan COVID-19 terkawal. Kejohanan itu dijadualkan berlangsung dari 29 Jun hingga 12 Julai. Sekian berita yang disuntik oleh Mas Niza Awang Kecik dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia ku.